Alhamdulillah, segala puji dan syukur dipanjatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana limpah dunia dan inayahnya. Juga maka dapat kita bersama-sama pada pagi yang mulia ini dalam majlis pelajaran kaunter Baitul Mal Ita'am Mai dan IBTG Zakat Masjid Bandar Pasir Putih. Bahawa Yang Berhormat Mulia Tengku Temenggung Kelantan akan menyampaikan titah ucapan perasmian. Sebagai tanda kita sedia malu, Majlis Kerama Islam dan Adat Istiadat Mai Kelantan Mai merupakan sebuah institusi agama yang antara lain bertanggungjawab menguruskan harta orang ramai yang terdiri daripada pengurusan harta zakat, merangkumi kutipan dan agihan zakat, harta wakaf serta banyak lain. Pada hari ini juga, satu program yang dinamakan sebagai Ita'am Mai akan dilancarkan. Ita'am merupakan satu perkataan dalam bahasa Arab yang bermaksud memberi makan. Justru, program Ita'am Mai merupakan satu program sumbangan barangan makanan kepada golongan yang memerlukan yang akan dilaksanakan oleh pihak Masjid Bandar dan Jajahan Negeri Kelantan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin, sayyidina wa maulana wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.